tu lagi satu. Oh, Eliana kata dia minum tapi lepas tu tak minum. Korang baca statement macam tu, korang dah tahu. To me macam like, kalau kau kata kau terpaksa cakap sebab atas pentas, lepas tu diam-diam je lah. Buat apa lepas tu kau pergi kata kau tak minum pula lah. Kalau kau dah atas pentas kau terpaksa cakap tu lah, bla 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 bla. Buat apa? Dah lah kau dah terkeluar. So maknanya nanti orang cakap kau macam bukan busuk hati, more like you are very petty. Sebab dah terkeluar baru kau nak kata macam tu. Kalau kau tak terkeluar kau terus kata kau dah minum. Macam tu. Tu sebab aku kata lain kali jadi jujur je. Kalau aku atas pentas, kalau aku tak minum, orang tanya kau minum tak? Aku kata, aku tak minum. Aku cakap je. Ni yang kau dah pergi kata kau tak minum, kau pergi cakap kau minum, lepas tu kau terkeluar kau cakap kau tak minum. Sasa orang akan pandang serong lah. Kan gitu. So, polisinya, moral of the story, tak payah cari publicity murahan, jadi jujur je. Tu je. Betul lah, walaupun kau dalam stage ke, tak atas stage ke, kalau orang tanya kau, jawab je lah jujur. Kalau kau minum, kau cakap minum. Tak minum, cakap je tak minum. Kalau tak salah aku masih ingat lagi, kata ada botol lagi kat rumah lah, nak minta lebih 1 botol lah apa-apa. Lepas tu cakap tak minum. Sorry, I'm not choosing side. Bukan sebab Datuk Vida kawan aku, sebab that is how I see it. That's all. So, itulah pandangan aku terhadap kes tu. Move on, next story. Aku minum Pamoga, aku cakap je aku minum. Aku minum, memang aku minum lah. Kalau aku tak minum, aku cakap je aku tak minum. Macam kuih putih, memang aku tak pernah minum kuih putih tu. Lah, siapa ni maki aku? Jentera Fly Pahang. Kau bodoh babi setan, babi perangai macam setan. Kau bodoh babi setan, babi perangai macam setan. Kau dah cakap aku babi setan, lepas tu kau cakap babi perangai macam setan. Kau lagi bodoh. Tak reti cakap ke? You are repeating yourself. Are you stupid? Skinex ada stok dah, boleh beli. K. Syahir. Oh, Syahir menghilang. Itu tak tahulah aku. Sama orang nak sabotage dia ke, atau betul-betul dia hutang orang. Aku pun tak tahu. So, next story. Sebab aku tak ada pandangan on that. Kalau kau nak minta hutang, berapa kau nak burukkan orang, pergilah minta. Kalau orang tu tak nak bayar ke apa, jumpa orang tu, pergi cari orang tu. Perlu kau pergi viral ke benda tu? Orang tu pun nak cari makan. Kalau kau dah viral ke orang tu, boleh ke orang tu ada muka lagi nak keluar cari makan untuk bayar hutang kau? Memang tak lah. Kau nak minta hutang, tapi orang tu tak ada duit, kau tutup periuk nasi dia lagi. Macam mana dia nak bayar? Dek, nak buat cerita pasal kanser pun kena cari cerita dia. Sebab dah banyak sangat cerita pasal orang kanser, dek. Lawan masak dengan Sheila Rosli. Sasalah Kak Sheila Rosli menang. Dia perempuan, dia pandai masak. Aku masak jenis baling-baling je kat dalam kuali tu. Apa masalah aku dengan dia? Tak payah cakap je lah. Tahu-tahu ada masalah, tu je. Aku tak cakap buruk pasal dia, jangan cakap buruk pasal aku. Dah, senang. Babe, dalam hidup ni senang. Kalau orang tak suka kau tak suka orang, tak payah nak kata buruk pasal orang tu, tak payah nak masuk campur dalam hidup orang tu. Biar dia hidup dengan kehidupan dia, aku hidup dengan kehidupan aku. Senang. Apa kau nak mengata-ngata lagi dan pergi cari gaduh dan menjadikan benda tu besar? Tak payah kan? So, just move on. Prinsip dalam hidup aku dan industri ni, prinsip hidup aku senang. Buat je kerja aku, ada rezeki buat, tak ada rezeki duduk diam-diam. Tak payah nak mengatakan, oh kenapa orang tu dapat buat banyak, kenapa aku tak dapat, bla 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 bla. Semua terpulang pada rezeki. Tapi kalau kau asyik dengki dengan rezeki orang, macam manalah rezeki kau nak masuk? Spek baru ke? Spek lama lagi lah. Kau dah kenapa Cina Bukit? Spek ni dah dekat setahun dah aku pakai. Dengan pandangan peribadi, Donald Trump. Alah, Donald Trump tu kan dah ada dalam 6 months. Dalam 6 months kan dia kena tunjukkan apa yang dia dah buat sebagai Prime Minister. So benda ni, dia janji je lah. Kata jadikan Jerusalem tu sebagai negara tu. Tapi dia orang ada kontrak kan setiap 6 bulan. Alah, daripada
Daripada bukan Clinton. Siapa mamat yang kena tangkap dengan Monica Lewinsky tu. Daripada Prime Minister tu ke Obama, semua sign. Cuma dia orang tu tak cakap. Si Donald Trump tu kan suka propa. So dia cakap je lah. Tu, kali korang pergilah baca benda tu betul-betul dulu. Kenapa Datuk Vida sama Ilyana tu? Kenapa dengan dia orang? Faik, kau tak payah mengada-ngada Kau memang tahu hidung aku ni buat. Seluar pakai lagi lah. Pergi kucing, tak ada alasan untuk pergi kucing, dek. Thank you, Wawala. Apa pasal Datuk Vida dengan Ilyana tu? Awak email apa ya, dek? Kalau kau email Michael aku nak berlakon tapi gambar muka pun tak bagi, maknanya memang aku buka, aku tutup balik lah email tu. Lepak? Memang tak lah aku nak lepak hujan-hujan ni. Kenapa Master Chef? Sebab Astro tak nak bayar rights tu, so taklah buat. Okay, Farid. Thank you, Adrian. Pasal minum Pamuga dari stage 4 ke stage 2. Tak faham. Nampak original hidung aku? Alah, aku bukan buat untuk tinggikan hidung. Aku turunkan hidung aku je. Izri dengan Uda. Memang dalam agama korang boleh kahwin 4. So dia baru kahwin 2. Ada 2 lagi boleh kahwin. Biarlah dia orang nak kahwin. Next! To me, lagu Datuk Alif tu, to me, aku suka. Aku rasa it's funny. Tapi I Am Me lagi catchy lah. Sebab I Am Me tu senang nak ingat lirik dia. Tapi yang Datuk Alif tu susah, banyak sangat lirik. Sebab aku bukan penyanyi kan. Aku tak jadi juri GV. Aku yang create GV tu, aku jadi juri di GV. Apa hal? Buat live memasak, malas lah buat live memasak. Susah sebab tak ada orang nak pegang kamera. Dalam mate aku kena potong-potong bawang tu semua tu aku. Ciri-ciri pelakon yang aku suka, sejujurnya senang. Cantik, pandai berlakon. Siapa berlakon Puteri Salju? Oh, dah berapa kali aku cakap dah berbuih muka aku. Siti Nurdiana dengan Alif Sata. Kalau tak cantik tapi pandai berlakon, Mike, boleh dipertimbangkan dan boleh diambil sebagai watak-watak second ke apalah. Mia Ahmad tak payah berlakon, dah kahwin footballer. Ajak Alvin tu kedekut nak IG live tu. Macam mana seseorang tu boleh jadi pelakon? Senang. Kalau kau nak jadi engineer, apa kau buat? Kau pergi sekolah, kau pergi belajar engineer kan. Lepas tu kau keluar, kau cari pekerjaan engineer. Kalau kau nak jadi pelakon, kau rasa kau ada talent, kau akan cubalah jadi pelakon ekstra ke. Kalau ada peluang open casting ke, kau pergilah. Daripada situ kalau kau tengok kau betul-betul ada talent, dia ambil lah kau. Jangan kau orang fikir kau ada talent. Sebenarnya kau orang tu tak ada talent, tapi fikir je ada talent. Apa ni? Mike, buatlah IG live dengan fans. Dan request lah bila lagi nak berbual. Sekarang aku tengah buat apa? Tengah berbual dengan fans aku lah. Tapi adalah 1-2 hater kat dalam tu yang asyik sumpah-sumpah aku tu. Kalau aku stres, tidurlah. Betul ke rating My Coffee Prince tinggi? Betul lah. Kalau orang Astro yang cakap aku, suruh aku post, maknanya betul lah tu. Takkan dia orang nak propah. Pelakon yang paling best sporting yang pernah aku ambil, Michael Ang lah. Ya, I feel nak berlakon-berlakon je lah. Buat lasik, tak join PAU. Tu UMNO lah, untuk orang Melayu je lah. Aku Melayu ke gila? Nilofa jadi non-executive director. Tanya, kau nak aku cakap apa? Korang ni suka provoke. Bosan lah soalan korang. Aku nak kata bye-bye dah lah. Siapa tak bagi aku soalan berenas, aku nak bye-bye dah. Bosan. Comel. Kau tahu apa tu comel? Buruk tapi sedap memandang. Kau cakap aku buruk sampai hati korang. Nak tengok baby face aku, payahlah.
Siapa pelakon lelaki yang gay? Semua pelakon Malaysia gay, babe. Kau tahu apa perkataan gay tu maksudnya? Happy. Semua pelakon Malaysia happy. Apa impian aku yang belum tercapai? Impian aku ambil anak angkat. Anak angkat betul. Bukan sekadar anak angkat yang nama je anak angkat. Dinner aku hari ni sambal gula Melaka dengan ayam masak halia. Nah, tu lagi satu. Oh, Eliana kata dia minum tapi lepas tu tak minum. Korang baca statement macam tu, korang dah tahu. To me macam like, kalau kau kata kau terpaksa cakap sebab atas pentas, lepas tu diam-diam je lah. Buat apa lepas tu kau pergi kata kau tak minum pula lah. Kalau kau dah atas pentas kau terpaksa cakap tu lah. Bla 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 bla. Buat apa? Dah lah kau dah terkeluar. So maknanya nanti orang cakap kau macam bukan busuk hati, more like you are very petty. Sebab dah terkeluar baru kau nak kata macam tu. Kalau kau tak terkeluar kau terus kata kau dah minum. Macam tu. Tu sebab aku kata lain kali jadi jujur je. Kalau aku atas pentas, kalau aku tak minum, orang tanya kau minum tak? Aku kata, aku tak minum. Aku cakap je. Ni yang kau dah pergi kata kau tak minum, kau pergi cakap kau minum, lepas tu kau terkeluar kau cakap kau tak minum. Sasa orang akan pandang serong lah. Kan gitu. So, polisinya pandangan aku terhadap kes tu. Move on. Next story. Aku minum pamoga. Aku cakap je aku minum. Aku minum memang aku minum lah. Kalau aku tak minum, aku cakap je aku tak minum. Macam kuih putih. Memang aku tak pernah minum kuih putih tu. Lah, siapa ni maki aku? Jentera Fly Pahang. Kau bodoh babi setan, babi perangai macam setan. Kau bodoh babi setan, babi perangai macam setan. Kau dah cakap aku babi setan, lepas tu kau cakap babi perangai macam setan. Kau lagi bodoh. Tak reti cakap ke? You are repeating yourself. Are you stupid? Skinex ada stok dah, boleh beli. Moral of the story, tak payah cari publicity murahan. Jadi jujur je. Tu je. Betul lah, walaupun kau dalam stage ke, tak atas stage ke, kalau orang tanya kau, jawab je lah jujur. Kalau kau minum, kau cakap minum. Tak minum, cakap je tak minum. Kalau tak salah aku masih ingat lagi, kata ada botol lagi kat rumah lah, nak minta lebih satu botol lah apa-apa. Lepas tu cakap tak minum. Sorry, I'm not choosing side. Bukan sebab Datuk Vida kawan aku, sebab that is how I see it. That's all. So, itulah tadi. K. Syahir. Syahir menghilang. Itu tak tahulah aku. Sama orang nak sabotage dia ke atau betul-betul dia hutang orang. Aku pun tak tahu. So, next story. Sebab aku tak ada pandangan on that. Kalau kau nak minta hutang, berapa kau nak burukkan orang, pergilah minta. Kalau orang tu tak nak bayar ke apa, jumpa orang tu. Pergi cari orang tu. Perlu kau pergi viral ke benda tu? Orang tu pun nak cari makan. Kalau kau dah viral ke orang tu, boleh ke orang tu ada muka lagi nak keluar cari makan untuk bayar hutang kau? Memang tak lah. Kau nak minta hutang, tapi orang tu tak ada duit, kau tutup periuk nasi dia lagi.